Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Berjumpa lagi dengan cikgu dalam mata pelajaran Pendidikan Jasmani tahun 2. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan sambung lagi pembelajaran kita di bawah unit 2 iaitu lompat riang. Okey, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 11. Okey murid, ini muka surat 11 yang telah kita bincangkan pada hari Isnin yang lepas, iaitu membuat lompatan tali. Dan kita dah bincangkan bagaimana kita nak buat lompatan tali secara individu. Okey, cikgu ulang sedikit konsep dia. Nanti sekejap lagi kita akan tengok video. Okey, ukur panjang tali dengan betul. Pijak, ukur pada paras bahu. Okey, pegang tali skipping pada aras pinggang. Yang ni kita dah terangkan, cikgu dah terangkan. Pusing pergelangan tangan sahaja. Nanti murid tengok cikgu buat sekejap lagi. Murid tengok sekejap lagi cikgu akan buat. Okey. Pusing pergelangan tangan sahaja. Lompat dan landing guna kaki hadapan. Guna kaki hadapan ni. Supaya tak cedera. Okey. Okey. Kita juga dah bincangkan kesan seawal 5 minit. Apa kebaikan lompat tali tu? Iaitu membakar lemak, kuatkan sendi kaki, hilang stres, menguatkan pelbagai otot, mengurangkan risiko kecederaan, menguatkan tulang, pernafasan lancar, perbaiki postur dan meningkatkan koordinasi tubuh. Okey. Baiklah, so hari ini cikgu nak kongsi lagi satu info berkaitan dengan skipping. Okey, kalau murid-murid tengok sini. Walking 300 hingga 400 kalori per hour. Per hour ni maksudnya kalori dibakar dalam sejam. Okey, yang ni semua adalah ukuran kalori dibakar. Kalori dibakar tu maksudnya kita telah mengeluarkan peluh dan membuat aktiviti untuk bakar kalori. Kalori tu macam lemak lah. Kita panggil sebagai lemak. Okey, kalau kita berjalan selama 1 jam, 300 hingga 400 kalori terbakar. Kalau kita berlari selama 1 jam, 600 kalori terbakar. Kalau kita main basikal, mengayuh, kita bakar 600 kalori. Kalau kita berenang, swimming, kita bakar 600 kalori juga. Okey, dalam sejam. Kalau kita rowing, okey, ini macam rowing ni kita main kayak. Okey, okey, kita bakar 840 kalori. Tetapi kalau kita jump rope ni skipping lah. Kita bakar hampir 1000 kalori dalam masa sejam. Sebab itu, antara sukan-sukan seperti boxing, dia memang berlatih skipping. Okey, boxing. Okey, murid. Jom kita lihat macam mana kita nak buat skipping. Jom tengok video cikgu. Okey murid. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Baiklah, seperti hari ini, seperti yang kita janjikan hari ini, cikgu akan tunjukkan macam mana kita nak skipping. Okey, pertama sekali, ini tali skipping yang biasa. Okey, tali skipping yang biasa, pertama kita ukur. Okey, kita pijak di bawah, kita ukur. Ukur tali skipping ni sampai paras bahu. Betul. Maksudnya tali skipping ni sesuai untuk cikgu. Okey, sampai paras bahu ni. Okey, lepas tu kita skipping, pastikan tangan di pinggang. Okay, kita lompat macam biasa dulu. Okey, kita lompat, cari rhythm dulu. Yang menggerakkan hanya pergelangan tangan saja. Okey, waktu landing kita lompat gunakan hujung kaki. Di sini murid hujung kaki, jangan pakai tumit. Hujung kaki. Okey, tengok. Pelan-pelan je dulu. Boleh? Pelan-pelan je tu. Pakai ujung kaki. Boleh, murid? Murid boleh cuba ni. Fokus, rhythm. Okay? Okay? Boleh, murid? Murid boleh cuba ya. Okay, pastikan tali yang sesuai. Kawasan yang sesuai. Okay? Baiklah. Okay? Tengok lagi sekali cikgu tunjuk. Lagi sekali cikgu tunjuk. Lompat dulu. Okey, tak confident lompat dulu. Lompat dulu. Okey, lepas tu kau pusing. Okey, murid. Murid boleh cuba teknik ni, murid. Okey, tak payah buat video. Lepas tu murid ceritakan pada cikgu perasaan murid. Jumpa lagi, murid.